Tunggu ah, tunggu ah. Oke, oke. Ada lagi ke? Ada lagi ke? Boys. Masuk. Ini masuk. SB. SB masuk. Boleh. Ini masuk. Aku lagi tim lagi. Sini. Kamu kan merah. Nampak. Okay, first one. Satu. Dua. Oh, dia ada satu mami. Tiga. Okay. Terima kasih. Mama. Senyum aja. Pakcik Azlan, mai lah ambil gambar. That's my one. Yes, go. That's my one. Tiga, dua, satu. Satu, siapa tu? One, two, three. Dia on ke ni? Ya, masuk.